Okey, depan saya ni ada 4 benda: piston pin, bearing piston pin, piston dan juga blok untuk RGV 120. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Video kali ini saya akan berkongsi sedikitlah pengalaman saya yang tak seberapa ni. Saya bukanlah pomen superstar. Pomen superstar tu saya bukanlah level itu. Saya cuma bekas mekanik biasa. Pomen tu sebenarnya mandu. Orang Malaysia ni sebut pomen. Saya pun tak faham kenapa. Dah jadi satu perkataan wajib. Kalau orang yang repair kenderaan dipanggil pomen. Okay, semua bearing ni boleh masuk pada RG110 dan juga RGV 120. Okay, sekarang kita cerita pasal piston pin RG dan piston pin RGV sama. Bearing pun sama. RG dan RGV sama. Cuma pengeluar tu dia ada tolerance tu, ada macam flash semua tu lah. Ini copper. Kalau kita tengok, saya gosok, betul ke dia copper? Dia coated sebenarnya. So ini bukan pure. Pastikan cari yang pure. Okay, orang kata pomen superstar kata ini bearing racing. Sebenarnya ni bearing biasa. Apa yang racing lah. Material je beza. Kalau bearing yang selalu ada kat motor, dia punya housing ni besi. Yang ni housing ni copper ataupun copper coated. Apa bezanya besi dengan copper? Okay, copper dia menghilangkan haba dengan cepat. Haba yang melampau lah di bawah piston ni. Dia bergesil, dia menghilangkan haba dengan cepat berbanding dengan besi. Jadi banyak yang jam dekat pin tu sebab penggunaan bearing housing besi. Ada yang berkualiti, ada yang tak berkualiti. Dan juga penggunaan minyak yang tak berkualiti. Okey, piston pin bearing pada RG Sport, kalau tak jumpa boleh pakai daripada 100 Sport ataupun SS, sama je. Yang ini sama dengan SS ataupun 100 Sport. Yang ini pun sama sebab dia punya diameter pin adalah 14. SS dan 100 Sport sama 14. Alternatif selain daripada itu, untuk bearing ni, selain daripada SS, kalau tak jumpa yang RG punya copper, boleh cari model TS 125, TS 100, GP 100, GP 125. Sama juga. Okay, settle bab tu, kita pergi ke piston. Kalau nak guna oversize, banyak dah oversize. Yang ini size 56, standard RG lah. Vernier caliper saya ni bukanlah Mitsui Toyo. Mitsui Toyo lah yang best kan. 56 Ada yang 57, ada 58 dan ada 59. 59 kalau tak nak pakai RG, boleh pakai Panther punya lah. Itu akan efek pada dia punya ketebalan lah. Habis semua tu. Ada yang tahu sleeve. Orang kata slip, bukan slip. Slip tu licin ataupun tergelincir. Sleeve, S-L-E-E-V-E, sleeve, bukan slip. Okay. So, selain daripada piston RG dan juga piston Panther, saya panggil Panther lah, orang sekarang panggil TXR. Sama je. Kita boleh gunakan piston GP125 atau juga TS125. Okay. Bezanya, dia punya jarak ni dengan ni. Beza dia. Kalau RG, jarak dia dalam 20. Ini saya based on pengetahuan lah. Kalau piston GP ataupun TS, dia tinggi sikit. Okay, dalam 22. Apakah efeknya kalau pakai piston TS dan juga GP? Kita punya stroke dah berubah lah. Stroke tu jadi lebih tinggi. Jadi kita kena pakai gasket blok yang bawah ni. Yang ni di atas, yang ni di bawah. Gasket di sini kena tambah 2-3 lapis lah. Gasket ni tak perlu jenama, janji gasket je. Okay, gasket ni ada dowel pin. Dowel pin dia ada besar sebelah lah. Dowel pin tu kita nak tengok senang je. Dekat bawah ni ada macam tingkat-tingkat tu. Di situlah dowel pin. Dia sebelah kiri ada dowel pin. Pastikan kita masuk yang betul. So kalau kita pakai piston TS atau GP, kita kena pakai sekurang-kurangnya 2 ataupun 3. Just masuk je macam tu. Sebab beza piston RG dengan piston TS di atas ni, kedudukan pin dia ni, piston pin ni, RG punya pendek. That's why RG pick up cepat. Tapi untuk top dia kurang, dia tak boleh maintain lah. So atas ni kedudukan piston pin TS ataupun GP dia lebih 2mm ke 3mm, bergantung pada pengeluar lah. Sukatilah nak pilih 3mm ataupun 2mm. Untuk piston Panther sama jugalah, dia punya kedudukan sama macam TS dengan GP, iaitu lebih 3mm daripada RG. Itu bab piston.
yang sesuai. Ada juga yang tanyalah, kalau nak pakai piston SS macam mana? Sebab saiz pin semua sama kan? Boleh pakai. Tetapi kita kena ingat SS punya lagi tinggi. SS punya tinggi lebih kurang, kalau TS lebih 3 mm tapi SS dia lebih daripada 5. Kalau tadi saiz dia 20 tadi 20, piston TS dengan GP 23 lebih, tapi SS 25 ke 27, tengok keluar juga. Ada juga yang sampai 30 mm. So tinggi dia akan mengenai pada head. So macam mana? Macam tadi jugalah, sama ada kita tambah berkilo-kilo gasket bawah ni atau ubah plate yang offset balik ketebalan piston SS tu. Dia akan ubah stroke kita lah. Ada juga tanya, boleh tak pakai piston RX oversize 56mm untuk blok RG? Piston RX dia punya ketinggian sama macam piston SS 110. Cuma beza piston SS dengan piston RX, dia ada tingkap kat sini kat belakang bahagian sini. Dia ada tingkap. Apa kelebihan tingkap? Banyak kelebihan. So kalau nak selamat, boleh pakai piston RGV 120 buat tingkap. Tapi kalau anda seorang yang berani mencuba sesuatu baru, boleh guna piston RX oversize 56 yang ada tingkap tu. Apa kelebihan yang ada tingkap? Flow lagi bagus, lagi cantik, pick up lagi kuat. Dan untuk top, dia maintain dan dia mengelakkan daripada jam. Habis sebab piston. Kalau dah ini piston pin dengan pin bearing ni sama dengan SS, boleh kau pakai rod SS? Orang akan tanya, saya tolong jawab lah. Boleh. Rod kita nak tahu dia punya small end ni pada ni lah, pada pin, dan juga big end pada crankshaft. Small end RGV 18, small end rod pada SS dan juga 100 spot sama juga 18. Big end pada crankshaft sama 26. RG dan SS sama. Panjang, ada beza panjang. Panjang rod end to end, maknanya daripada lubang small end ke big end di tengah tu. Untuk RG panjang dia 94 mm. Untuk SS dan juga 100 spot 96. Dia beza dia 2. So bila ada perbezaan, dia akan upstroke. Kalau dia upstroke, pakai pula piston TS, ini juga kena tambah lah. Kalau nak guna piston RX atau SS oversize 56mm pada blok RG, bagaimana pula? Lepas tu pakai pula rod SS 96. Stroke dia akan jadi 56. Daripada asal 49, dia akan jadi 56. Apakah caranya? Sama jugalah. Tambah plate. Kalau tambah gasket ni, berapa tebal kau nak tambah kan? Dah tambah tu, kemudian kena buat potting. Bagaimana potting yang sesuai? Ini saya ceritakanlah. Potting yang sesuai. Sebelum kita nak potting, pertama sekali kita kena sukat jarak di antara dinding ni, jarak bawah ni dengan paling atas sekali ni. Untuk ini kita pakai vernier, kita sukat berapa jarak dia. Simple je cara sukat, tak payah nak guna perkara yang canggih-canggih. Macam ni je, sukat bawah tu. Jarak dia lebih kurang 28. Lebih kurang 28. Kita perlu tak potting bagi atas? Tak perlu. Kita cuma lebarkan dan potting ke bawah. Sama juga bahagian pada transfer port dan port yang lain. Tak perlu kita naikkan ke atas. Kita maintain bahagian atas ni. Kita cuma perlu potting yang bahagian bawah. Sebab kita kalau nak upstroke ke apa ke, plate kat sini kita kena tambah. Bagi dia tebal sikit. Dalam lebih kurang 3 atau ekstrim 5 ataupun 7. Itu ekstrim lah. Kalau 5 atau 7, guna pula piston 56 untuk jadikan square 56 kan. Nak potting, perlu tak potong ni? Saya bagi tahu tips simple je. Pertama sekali ambil piston, tak kira lah piston apa, kita tengok di mana dia punya clearance, pastikan dia duduk di tengah. Blok ni kena ikut rupa piston. Untuk keselamatan bawah piston ni, kita grind sikit dalam 1-2 mm supaya tak mengenai crank. Kita tengok sini ada lebih, so kita tandakan bahagian lebih. Ini mata dia besar kan, cari pad yang mata yang kecil. Ini pun sama, tandakan. Apa kita perlu buat? Kita keluar balik. Tadi
mata pen saya ni tebal kan. Kita tambah sikit lagi. Ini pun tambah sikit lagi. Nampak tak apa maksud saya? Dah nampak bagus. Okey, bahagian yang kita tanda ni, kita grind. Grind cantik-cantik supaya dia samakan ni. Itu perkara pertama. Okey, yang kita lukis tadi kita dah betulkan. Pastikan piston ni arrow dia mengalir ke exhaust. Dan kita check bahagian dalam. Okey, turunkan sikit supaya dia sama. Di sini dia punya compression. Gini paling kurang lah. Kita turunkan ke bawah bahagian exhaust. Kita tengok balik. Ada lebih. So kita tambah sikit lagi. Ini pun kita akan buang bahagian ni. Cari marker pen yang halus lah, yang nipis. Boleh. Ini pun sama. Buangkan sikit ke bawah. Pastikan dia center. Okey, kemudian kita tengok bahagian silinder sleeve ni. Piston ni saya dah tanda. Okey, apa lagi kita perlu buat? Lepas kita potong ni, kita gerek-gerek kata orang. Pastikan piston ni tak tajam. So kita kena asah dia menghala ke sini. Supaya dia tak ada bercalar. Semua ni asah ke sini. Condong ke sana. Ini pun sama. Lepas kita dah potong. Ini jangan tajam. Ini kena tumpulkan. Ini pun sama. Asah menghala ke dalam. Right? Itu tips untuk jangan bagi blok bercalar. Kemudian kita tandakan pada sini straight line. Dari pembaris saya tandakan. Okey, tanda macam ni supaya dia selari dengan benda ni. Saya kena tandakan melentang. Dan ni pun sama. Nampak tak? Okey, tadi tu kita dah tandakan macam mana. Okey, yang ni kita sengitkan sikit dari dalam. Kita kena buang ikut bentuk piston. Ini untuk potting biasa lah, tak ada ekstrim. Tapi dia punya pesan tu berbeza lah. Kita bukannya nak pergi racing kan, mau blues kan. Baik, bahagian tanda ni kita buang, kita potong. Ni saya tanda ni supaya senang nampak lah. Dengan grinder boleh, dengan gergaji besi boleh. Okay. Pastikan kita potong tu ikut sudut yang ni. Ni pun yang ni pun ikut sudut. Ni ikut sudut. Kalau dia menghala kemari, ikut sudut. Menghala kemari. Jangan kita buat sudut baru Right. Udah settle tu. Ni apa cerita ni? Kita boleh buat sama ada kalau kita malas nak tukar piston lain, nak pakai juga piston RG, kita boleh buat style macam RX yang ada lubang, dengan cara kita trace balik di bawah ni, buat lubang ni. Cara buat lubang tu gunakanlah kebijaksanaan. Lubang ni mesti ngam-ngam. Okey, saya dah adjust semua ni bagi dia ngam-ngam. Nampak macam mata kartun Adakah sampai situ saja? Piston ni saudara-saudari boleh buat dua cara, sama ada buat lubang dua ikut saiz ni atau lebihkan sedikit, lebih kurang 1 mm kiri dan kanan. Kita buat bentuk Superman sikit pun boleh, bentuk V. Tapi jangan sampai B lah. Ataupun nak buat potong habis pun boleh. Tapi kalau potong habis ni tak boleh jarak besar sangat. Dia kena nipiskan lagi supaya piston tu tak adalah lemah. Kurangkan 1 mm. So buat cross, tu buat lubang. Ada dua cara. Itu saja ke? Ada lagi. Untuk lebih responsif yang tadi tu, kita sengitkan sikit lagi beberapa angle. Itu bergantung pada di mana kadar exhaust. Okey, dari sini kita tengok. Kita kena sengitkan macam tu. Sengitkan sikit ke depan. Yang ini pun kita sengitkan sikit sini. Sengitkan sikit yang ni. Bahagian dalam ni kita bukan potong tu, kita trim macam ni. Kita trim. Yang ni sampai sini jangan potong berlebih. Kita kena ikut angle ni. Dah sama. Ni pun sama, ikut angle ni. Jangan berlebih. Lebih kurang 1 mm offset lah. Kalau macam tadi, di sini kan, trade tadi, kita buat 1 ke 3 mm. Jangan lebih. Ini saya buat contoh lah. Ini pun sama, jangan lebih. Super juga sebelah sini. Angle dia ni, jangan berlebih. 1 offset. Yang tegak tadi tu, offset sikit je. Ini pun sama, offset sikit je. Okay, ini nak potong tak? Nanti dulu. Kita potong sini dulu.
bahagian ni yang hitam ni. Kemudian yang piston tu lah main transfer. Ada yang kita tengok, kalau tengok yang jual-jual tu yang dia buat macam bentuk bunga pun ada ni. Ni kembang kan, buat bunga lah kan. Kalau betul nak buat bunga, ini kena tambah lagi welding lagi, tambah lagi tebal ni, extend lagi. Ni pun sama sini, baru boleh buat kalau betul nak buat lah kan. Seelok-eloknya kita ikut balik pada bentuk gasket tu. Seelok-eloknya kita ikut trace balik gasket. Kalau nak tambah lebar sini boleh juga. Tu cara transfer port yang lagi efisien lah kalau betul-betul nak buat. Dinding tebal kena sini. Yang sekarang ni dia tak tebal, dia ada nipis ni, nampak ni. Nipis ni, so kena tambah tebal kalau betul-betul nak besarkan ni. Tak boleh nipis sangat. Ini kena tebal, tambah lagi welding lah, alloy ke apa ke. Ini pun sama, ni kena tebalkan, extend. Kalau macam ni standard, kalau korang nak tebal kan, yang ni lebih kurang saiz dia 17. Okey, 17 tambah lagi 10, so 27 ke, tambah lagi 10, 17 lah. Kali 7 mm, bukan 17, sorry Lemedi ya, 7 tambah lagi 7 jadi 14. Okey, betul. Tambah lagi sini, bahagian ni tambah baru boleh extend. Kemudian gasket, tak boleh pakai gasket ni, kena buat gasket baru sendiri. Yang ada jual keping-keping tu gunting elok-elok. Kalau nak transfer port belah kiri dia tu besar, apa efek dia? Banyak efek dia. CC dan power. CC kita dah buat tadi kan, kita dah cara nak buat upstroke. Tapi power banyaknya datang dari sini, dari tepi ni. Lagi besar kalau dapat combination 2 ni, sama dengan volume 56. Sini volume kata separuh 56. Berapa separuh 56? Sini 56 saiz diameter. Kita kena buat sini 28 punya volume, 22 cubic centimeter. Sini pun 28, so dia jadi 56 sini, kiri kanan sama dengan ni. Piston pada asasnya adalah pam udara yang membantu pembakaran. Okay? Kalau lagi banyak udara masuk, lagi kuatlah dia punya letusan. So bila kita buat 56 pada piston, sini pun 56 masuk, balance lah. Tambah pula kita nak jadikan piston stroke dia square, so volume 56 kiri kanan campur dengan ini, so dia balance. So kita boleh guna sebesar-besar carburetor. Kalau tak lah, maksimum boleh pergi 42 mm macam 4 stroke untuk buat lah. So akan menambah horsepower dari segi teori je, pada saya lah teori je, tapi dari segi praktikalnya benda ni memang dah dibuat pada motocross. 125cc pun horsepower 40 lebih, tak ada buat apa-apa pun, standard macam tu. Carburetor 38 ke 40. Dari segi teorinya lah. Dari segi praktikalnya memang dah terbukti pada motocross. Okey, di sini apa kita nak buat, kita sama ada potong ni terus, dan ini kita extend lebih kurang 2 mm ke bawah. Sebenarnya bukan bawah, atas. Yang ni jangan kita gentingkan, just macam ni je. Benda ini pun sama, mestilah sama. Ini pun sama. So ini nak besar kan, sama pun juga macam tadi. Kalau nak besarkan, pastikan dinding ni kena tambah lagi aluminium, welding lah kat sini, lebar kan, baru boleh. Tidak dia nipis dinding tu, kan boleh main taramnya kan. Boleh. Tapi kita kena check balik dalam ni. Kalau kita welding sini saja, tapi dalam tak buat, dalam ni kan, dalam tak buat, macam tu, nipis pun tak ada makna. So kita kena buka semua ni, buat dalam, kerja rumit. So kalau tak nak kerja rumit, pening kepala, just buat apa yang patut saja. Penting pakai dalam, simple je. Yang ini kita buat curve sampai sini, jangan terlampau rapat sangat. Kita ada gap, mesti ada gap sini, separuh ni kita ambil separuh sini. Okey, di situ dan juga di sini separuh je. Ini tadi kita potong kan, jangan kita potong terus, dan jangan kita buat segi sini, dia akan melemah kan, struktur. Ni curve, ikut balik, just turunkan saja. Okey, yang ni kita polish ke dalam, yang ni pun sama, ke dalam. Okey, yang ini dari sini, ini pun macam ni, dia nyerung. Kenapa? Kita kena ikut balik transfer port kat dalam ni, ikut curve dia. Transfer port kita boleh lebarkan ikut atas ni. Setengah orang dia buat ini kangkang, tapi ini dia tak buat. Yang ini kangkang, ini tak buat. So bila kita dah besarkan bahagian atas ni, jangan terlampau rapat sampai sini. Ambil dalam 2-3 mm, sini pun 2-3 mm, dan smooth, mana flash.
manufacturer effect. Yang ini boleh dibesarkan. Kalau di sini berapa mm saya pun tak ingat. Size exhaust ni, kalau tak silap saya lebih kurang 25 macam tu lah. Just besarkan di sini, di sebelah kiri kita kembangkan lebih kurang 23 mm, sini pun 23 mm. Itu saja. Kemudian bahagian bawah jangan potting ke atas ya. Besarkan ke bawah ni untuk clearkan flash. Okey. Kemudian dari sini kita tengok, kembangkan daripada kecil belah dalam, kita kembangkan. Daripada kecil belah dalam, yang kita dah buat tambah 3 sini, tambah 3 kat kiri kanan, yang ni kita kembangkan. Yang ni jangan dipottingkan lebih-lebih, jangan dipottingkan lebih-lebih. Ini pun sama, kita ikut balik shape ni kita ikut, cuma kita besarkan shape, jangan kita buat shape baru, jangan, kita ikut balik. Itu basic buat potting lah. Okey, yang bahagian transfer port, pastikan flow dia daripada sini dengan ini ada curve kan, jangan kita usik curve tu atau buat curve baru. Pastikan haluan dia kemari. Nampak tu, haluan dia menghala ke belakang. Ini pun sama, haluan dia menghala ke belakang. Ini pun sama, menghala ke belakang. Kalau kita lebarkan sikit, pastikan dia menghala ke belakang. Itu saja tip, simple je. Okey, ada tambahan sikit. Kebiasaan bahagian yang selalu jam adalah di bahagian depan piston ya, di bahagian sini ya. Dia selalu cala di bahagian sini, dua ni. So, bagaimana cara dia? Simple, kita check balik. Ini exhaust, bahagian exhaust bawah. Okey, sini. Dan kita tengok di sudut mana. Sudut yang selalu dia jam adalah di sini, di kawasan yang sini. Sini selalu jam. Bahagian sini selalu jam. Kita zoom sikit. Bahagian sini selalu jam. Bahagian sini selalu jam. Bahagian sini selalu jam. Di sini dia titik. Macam ni. So kita tengok ni di bahagian exhaust cara nak sukat, kita ambil di tengah. Kita ambil yang ni, sentang ni. Okey, ini sama. Kita just buat lubang di sini atau di sini. Ambil pertengahan. Okay, kita sukat dengan pembaris bagi dia tegak Ini dia punya contoh. Tadi saya cakap kita ambil sudut ni dengan ni. Okey. Tapi kita ambil angle di sini sikit. Yang ni pun sama, angle situ. Right? Sebab ini dia yang dalam tu. Ni angle dia. So ambil di sini, ambil di sini dan juga di sini. Mana-manalah pastikan. Okey. Bahagian situ selalu jam, sebab terlebih panas. Saya dah buat garisan ni. Terpulang pada kita mana bahagian. Dia tak ada spesifik. Two stroke ni keistimewaan. Dia tak macam four stroke. You kena betul-betul precise. Two stroke ni dia kena kreatif. Mana bahagian yang kita selalu fikir akan jam. Bunyi macam kartun. Tapi itulah two stroke. Dia based on feel. Ada orang dia suka main top end. Ada yang suka main middle dan main low. So kalau middle low tu, make sure dia di tengah sini. Sebab kalau di tengah, kepanasan exhaust tu mengenai masuk dalam ruang exhaust tu. So ambil di tengah. Saya recommend bahagian tengah lah. Dia kena exhaust, dia kena bahagian block. So berapa nak buat saluran tuti daripada dalam keluar? Satu, ni bawah sangat. Tu terpulang lah. Takut dia genting kan. Di sini boleh buat. Ataupun di tengah ni. Ataupun just di sini. Jangan korang toreh jadi macam ni dengan grinder, tak. Ini just lukisan technical untuk kita locate di mana yang sesuai. Dia selalu jam dalam kawasan ni. Kadang-kadang belah sini. Tengok gaya potting kita. Kalau nak menghilangkan jam di bahagian ni, itu yang saya kata besarkan potting di bawah ni. So, tujuan kita potting ialah melancarkan aliran udara dan campuran petrol supaya tak ada gangguan. Yang potting-potting tu tak payah lebih-lebih. Kita just polish mana yang offset di antara sleeve dengan block tu. Kalau ada tinggi sebelah, just ratakan. Gila tu. Simple saja. Ini untuk cara yang normal. Cara yang ekstrim, kita buat satu lagi. Nipple tuti. Kita taruh alirannya di antara yang paling bawah, yang ni kita taruh dekat dengan exhaust, lebih kurang 10 mm daripada exhaust. Buat lubang di sini, tak nampak buat lubang di sini, cross pergi ke sini. Ataupun kalau kita dari depan, saluran tuti tu sebelah sini, sebelah kiri kita pipe tu akan pergi ke depan. Kita buat lubang di sini atau di sini. Dia akan inject ke tengah. So the best ini sengitkan sikit kemari dan dia akan pergi ke tengah. Dia mesti pergi ke tengah. Tengah sini. Dia mesti pergi ke tengah. Atau nak senang, dari sini direct.
Lubang sama saiz dengan lubang tuti, saiz seperti ni. Ni. Lubang dia dalam ni, buat lubang macam tu. Bunyi pelik, tapi ini yang dilakukan oleh banyak pada enjin-enjin two stroke berkuasa tinggi untuk mengelakkan daripada jam sama ada enjin tu bersejukan cecair maupun udara. Kemudian last but not least, kita pakai ni copper gasket untuk head. Originalnya aluminium gasket. Aluminium gasket jika dibandingkan copper gasket, macam saya cakap tadi, dia dissipate ataupun dia menghilangkan panas lebih cepat berbanding aluminium. Ini plate aluminium lah, dan dia tahan lama. So itu saja tips untuk beginners yang nak buat sendiri pada blok Suzuki. Pesan saya, jangan berlebih-lebih. Buat sikit 1 mm, kemudian try. Buat sikit 1 mm, kemudian try. Jangan kita terus nak buat terlampau advance. Kita tak tahu apa yang kita hadapi. Akhir kata, saya harap benda ni bermanfaat. Majulah diri anda untuk masa depan anda. Semoga semua dirahmati Allah. Assalamualaikum. Kita jumpa lagi. Adios.